letak bawah hidung. Kalau kita keluar pi mana-mana atau sentuh benda ke, cepat-cepat cuci tangan dengan air dan sabun atau bawa sekali hand sanitizer tu. Bohlah dalam beg ke, poket ke, janji ada sedia. Jangan duk salam nak, tak boleh. Masa-masa ni, janganlah duk sambut birthday ke, kenuri ke, tahlil ke, tak sah duk buat lagu ni nak. Stop sat. Jangan kita duk gagah pi rumah orang pula. Time-time macam ni, tak sah duk ajak orang main rumah. Nak tanya khabar, gunalah telefon ke, Facebook ke, Instagram ke, TikTok ke, ikut pandai hampa lah. Kalau nak beli barang waktu macam ni, bagus order online je. Depa hantar terus barang hampa sampai depan pintu rumah. Siapa-siapa yang kami dah bagi gelang, janganlah ketegak nak keluar. Sebab kelaku kita tu akan menyebabkan penyakit kepada orang lain. Duk rumah sengap-sengap. Macam yang kami sedia-sedia duk habak kat TV, radio, sosial media. Kalau rasa demam, selsema, makan tak rasa apa, hidung pun tak bau apa, batuk, sakit rongkong ke, pilah klinik. Jangan duk pandai-pandai minum ayak nyok lah, rebus cengkeh lah, benda pelik-pelik lah. Kerajaan tengah duk promote vaksin. Jangan ralik. Daftar vaksin sebab vaksin salah satu retiak kita untuk mengelak jangkitan COVID-19. Tak sah duk dengar cakap Mak Teh merapu. Tanya pakar untuk sumber yang betul. Sekian, terima kasih.